saya menghadap Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha. Maka dengan penemuan Rasulullah bersama dengan Allah itulah dikenalilah bulan Rajab ini sebagai Syahrullah, yakni bulan Allah Subhanahu wa taala. Manakala Sya'ban adalah bulan Nabi dan Ramadan adalah bulan bagi umatku, di mana Isra wal Mi'raj merupakan peristiwa yang telah disebut oleh Allah. Di antaranya di dalam ayat yang saya sebutkan tadi, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Dan aku tidak tunjukkan kepadamu wahai Muhammad semua yang diperlihatkan pada malam Isra dan Mi'raj itu, melainkan menjadi fitnah kepada seluruh manusia. Memanglah Isra Mi'raj ini menjadi fitnah yang besar, kerana peristiwa itu berlaku di luar daripada kemampuan akal manusia untuk menelak, memikir dan menerima. Bagaimana Rasulullah SAW mesti menyampaikan Islam ini ke seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tidak mengutuskan kamu wahai Muhammad melainkan membawa rahmat kepada seluruh alam. Belum lagi Islam itu diterangkan kepada orang-orang yang ada di benua India. Belum lagi Islam itu disampaikan oleh Nabi SAW kepada penduduk dan masyarakat di benua Cina. Belum lagi Islam diterangkan oleh Nabi SAW kepada penduduk-penduduk Asia Tenggara itu, orang yang ada di keliling Nabi SAW, yang mengaku adik-adik dengan Nabi, ipadesan sepupu sepapan telah bangkit menentang dan menolak. Bagaimana dengan orang yang jauh? Coba kita pikir. Islam ini mesti Rasulullah sampaikan kepada seluruh manusia. Kalau yang dikeliling, yang dekat pun sudah menentang, apalagi lah yang jauh. Bagaimana pada pagi-pagi hari di awal sampainya Nabi SAW di kawasan kota Mekah, orang yang pertama ditemui oleh Abu Jahal ialah Rasulullah SAW. Kumpulan-kumpulannya seperti Abu Lahab telah mengambil inisiatif mengumpulkan orang ramai. Lalu dengan megahnya Abu Lahab menyebut, wahai penduduk-penduduk Mekah, sesungguhnya Muhammad menyatakan bahawa malam tadi dia berjalan dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa dan naik ke langit. Dan subuh sekejapnya tadi dia baru saja sampai. Sarana aku, kata Abu Lahab, jangan cepat kamu menerima, jangan segera pula kamu menolak. Boleh jadi ada baiknya kamu melihat apa yang ingin aku tanyakan di hadapan Muhammad. Selepas daripada itu terpulanglah kepada kamu untuk menerima atau menolak apa yang Muhammad kata. Lalu Abu Lahab membangun menyenda-nyendakan Nabi SAW. Dia bertanya di khalayak ramai, wahai Muhammad, adakah benar malam tadi kamu diangkat naik ke langit? Rasulullah SAW menyatakan, ya, benar, saya tidak pernah berbohong. Lalu Abu Lahab menyatakan, kalau begitu wahai Muhammad, tolong angkat kaki kananmu sekarang, sebelah saja kaki kanan. Lalu Nabi SAW angkat kaki kanan dalam keadaan masih berdiri menggunakan kaki kiri. Kemudian Abu Lahab menyatakan, wahai Muhammad, dengan tidak menurunkan kaki kanan,
Sila angkat kaki kirimu sekarang. Bila Nabi nak angkat, sudah tentulah Rasulullah jatuh. Lalu terbahak-bahaklah ketawa Abu Lahab sambil menepuk-nepuk kepadanya dan yang mengimpi kepada rakyat ramai di kota Mekah. Inikah Muhammad yang kamu nak percaya? Mana mungkin kita menerima dia diangkat naik ke langit? Dia nak angkat kaki dia sebelah lagi dia pun dia tak boleh angkat. Kamu nak percaya dia diangkat naik ke langit? Pagi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disenda. Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Aku tidak pernah buat Islam ini, peristiwa Isra Mi'raj itu, Al-Quran yang aku turunkan, hukum hakam yang ada di dalam Al-Quran, perjuangan yang diperintahkan Al-Quran. Aku tidak pernah perintah melainkan kamu mesti buat dan pasti menjadi fitnah ke atas seluruh manusia. Kalau tak percaya, bawalah Islam ini, amalkanlah Islam dengan sungguh-sungguh. Kita akan melihat fitnah berdatangan menyerang Islam dan cuba untuk melumpuhkan. Ini merupakan fitrah yang pasti berlaku, kerana dalam kategori manusia ini Allah Ta'ala membahagikan, kalau dalam peristiwa Isra wal Mi'raj dibahagikan manusia kepada dua. Pertama, golongan yang bersama dengan Abu Lahab. Yang kedua, golongan yang bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu digelar oleh para ulama khairun nas fi zamanihi ila yaumil qiyamah. Itu Sayyidina Abu Bakar, manusia yang paling baik di zaman dia, yang paling benar di zaman dia sampai hari kiamat. Tidak ada orang yang imannya boleh menyamai Abu Bakar. Dan kita tahu dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, dalam perkara turunnya Al-Quran, dalam persoalan hukum hakam, hukum hudud, dalam soal politik dan tegaknya negara Islam, selama datangnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetap Abu Bakar menerimanya tanpa berdolah daging lagi. Sami'na wa ata'na. Dengar kemudian patuh. Itulah sifat orang-orang yang beriman.